Assalamualaikum. Suara okey tak? Hi everyone, welcome. Tak tahu siapa. Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada anda semua. Kita akan mulakan, maafkan saya, okey. Kita akan mulakan untuk live malam ni. So sementara kita nak tunggu orang join, kita minta kepada penonton-penonton semua boleh tolong share, dan mungkin boleh tolong like, dan boleh orang kata tag kawan-kawan juga untuk join bersamalah. Anyway. Betul. Sebelum tu kita nak tanya juga, suara kami jelas ke ataupun tidak, ataupun macam mana? Dengar suara? Kalau dengar mungkin boleh komen kat bawah kau dengar. Yeah. Okay, kita tunggu beberapa orang lagi. Okay, jelas. Terima kasih Akhil Iman Ghazali for the note. Alright. Peminat setia kita kan. Okay Iman, mungkin kita boleh mulakan. Silakan. Alright, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semuanya. Alright, so hari ini kita kembali ke episod 2 Umbrella Talk secara live. Dan untuk topik kita pada hari ini adalah to marry or not to marry. Right, okay. So untuk persoalan, saya rasa ramai anak-anak muda sekarang kan, Encik Nasrun bertanya nak kahwin ke tak nak kahwin, betul tak? Alright, so hari ni sebelum saya start apa-apa, saya introduce dululah panel kita pada hari ini. Encik Nasrun Zikrila, so merupakan clinical psychologist. So minggu lepas pun Encik Nasrun, minggu ni pun Encik Nasrun, mesti orang tanya kenapa Encik Nasrun je kan. Jawapan dia sebab boleh dek. Tak ada orang lagi, kita start dengan Encik Nasrun dulu lah. Mungkin minggu depan orang lain, kita tengoklah macam mana. Right, mungkin minggu depan Encik Nasrun, ya ke? Kita tengok, kalau dijemput kita datang. Ya, betul. Kalau tak sudi nak macam mana kan. Ya, betul. Saya setuju tu. Alright, okay. So untuk hari ni topik kita adalah to marry or not to marry. Alright, so tapi kenapa topik kita macam terlalu orang kata tiba-tiba kan, dari tahun lepas live lepas kita berentas kesunyian, dan tiba-tiba hari ni kita terus membawa kepada satu lagi fasa di mana kita dah mula kepada menyentuh kepada perkahwinan. Mungkin Iman boleh jelaskan kenapa dari itu tiba-tiba topik kita marry not to marry. Saya pun takut. Betul. Saya rasa kenapa kita nak go kepada to marry or not to marry adalah satu, kerana kita nak kena bantulah anak-anak muda, yang muda-muda kita juga, untuk mendapatkan hal tuju yang lebih jelas kan, untuk kita membuat keputusan yang lebih baik tentang kehidupan. Alright, so selalunya fasa kehidupan ni dia ada berubah kan, daripada satu fasa ke satu fasa. So minggu lepas kita dah cakap tentang fasa kesunyian. Alright, mungkin daripada orang yang tengok minggu lepas tu, dia rasa macam mungkin sunyi ni dia kena dia kena rawat, dia kena heal with kahwin kot, macam tu kan. So kat situlah nanti hari ni kita akan tengok either betul ke untuk kahwin ke tidak kahwin tu, adakah ianya satu solution yang betul untuk kesunyian, ataupun untuk kita tengok betul-betul the right decision untuk buat kita nak betul menghala kepada kahwin ataupun tidak kahwin. Alright, okay. So untuk kita mulakan perbincangan kita untuk malam ni, saya nak bertanya dululah, apa sebenarnya, kenapa ada topik untuk anak-anak muda sekarang kan, Encik Nasrun rasa kenapa ada topik sebagai, kalau dulu beza orang dulu, semua kalau kita tanya semua orang semua orang akan tahu memang nak kahwin, betul tak? Memang kan kita tanya siapa-siapa lah, okay, memang bila dah kerja ataupun sebelum kerja ke, kita nak aim untuk kahwin kan. 25 tu selalunya 25 memang dah lambat lah lagi untuk perempuan kan. 23, 22 tu adalah waktu untuk kahwin untuk orang dulu kan. Tapi sekarang ni kita tengok rata-rata 25, 26, 27 tu kadang kahwin tak ada lagi. Alright, so kita nak tahulah kenapa ada perubahan generasi ni, Encik Nasrun, bagi pandangan Encik Nasrun.
Okay, bagi pandangan saya lah anyway, cuma disclaimer sebelum kita masuk kepada kita nak kupas isu ataupun topik kita malam ni. Disclaimernya adalah kupasan kita ni adalah mungkin dari sudut pandangan saya bercerita tu daripada pandangan personal saya dan juga pandangan profesional, terutama daripada kita tengok dalam kes-kes bila kita jumpa kes-kes dan kita kendalikan masalah-masalah masyarakat dan sebagainya. So dekat situlah kita mula ingin berkongsi lah anyway. Dan soalan sangat menarik bila Iman tanya adalah adakah berbeza dengan generasi dulu dan generasi sekarang anyway. Bagi pandangan saya, kadang-kadang topik perkahwinan untuk orang dulu dia tak terlalu terbuka untuk dibicarakan. Okey, mungkin orang dulu kita bila kita bercakap pasal perkahwinan ni adalah dia adalah sebuah fasa sahaja. Maksudnya kita dah fasa kita fasa kanak-kanak, lepas tu fasa remaja, dah dewasa, kita dah ready kahwin dan kahwin. Okey, perjalanan dia tu adalah kebiasaannya dia orang kata agak jelas dan sebagainya. Tapi bila dah zaman makin moden dan sebagainya, kita mula terbuka untuk berbicara. Di mana definisi dan pandangan kita terhadap perkahwinan pun dah mula berbeza. Mungkin orang dulu kadang-kadang ada di mana kita dengar kes dia macam dia tak kenal pun husband, tak kenal pun wife dia, tapi family dah rasa dia dah prepared, dia dah rasa dah ready. So dia kadang-kadang tak bercinta terus kahwin dan sebagainya. Anyway, dan ramai juga yang memberi pandangan dan dia orang bahagia juga dan sebagainya. Tapi betul, ada juga orang kata tidak. Ada ramai juga yang tidak setuju dan sebagainya. Dekat situ yang kita boleh nampak bila makin lama dia mungkin ada clash terhadap pandangan terhadap perkahwinan tu anyway. Sebab tu bila Iman tanya tadi kenapa kita perlu berborak pasal ni, adalah di mana sekarang kita dah mula terbuka untuk kita boleh bercakap lebih jauh. Sebelum perkahwin pun kita dah boleh, kita kena sendiri nilai kita betul-betul ready ataupun tidak dan sebagainya lah. Mungkin itu sebagai introduction dahulu. Betul. Bezanya dulu dengan sekarang kan, dulu ada arranged marriage kan, terus ni. Bila sekarang ni ada situationship lah. Kalau Encik Nasrun pernah dengar situationship lah, talking stage kadang-kadang setahun 2 tahun kan, talking je kan, tapi tak adanya apa-apa, betul tak? Alright, so kadang-kadang bila kita cakap tentang persoalan kan, kadang-kadang ramailah ataupun even saya sendiri kan, self disclosure, alright, sedikit, even saya sendiri pun kadang-kadang saya macam fikir kita ni nak kahwin ke tak nak kahwin kan, nak kahwin ke tak nak kahwin. So bila dah orang meningkat 25-26 kan, bila sekarang ni kita lebih fokus kepada kerjaya. Alright, tak kisahlah lelaki ke perempuan ke, banyaknya fokus lebih kepada kerjaya, tengok lebih kepada self improvement kan, lebih kepada kita sendiri, apa yang kita nak capai, as a person, right? So apa yang bagi pendapat Encik Nasrun kan, kenapa orang beberapa orang ni ataupun individu-individu luar sana, kenapa mereka ada persoalan tu, nak kahwin ke tak nak kahwin? Sebenarnya saya dah plan nak tanya Iman soalan ni. Dapat dekat kita dulu. Sebab saya tapi tak apa, sebab mungkin malam ni untuk kita nak berbicara pun kita nak tengok juga pandangan, mungkin saya pandangan dari dari pandang sudut lelaki, dan kita nak tengok jugalah macam mana dari sudut pandangan perempuan ini. Tapi we go back kepada soalan yang ditanya adalah mengenai kenapa keluarnya persoalan marry not to marry ni anyway. Dekat sini sebenarnya kita dah kena faham situasi sekarang. Sebab tu kita kata perspektif orang dulu dengan orang sekarang dah mula berbeza, dan orang sekarang pun kita dah boleh pecah kepada beberapa bahagian ataupun beberapa kategori bila dalam kita bercerita pasal bab perkahwinan anyway. First adalah kita boleh tengok orang yang memang nak kahwin. So bila bercakap pasal perkahwinan ni, dia lah yang paling excited, dia lah yang macam kalau boleh, kalau dah cukup semua just langsung lah anyway. So ada juga yang dia sekadar ready untuk get married, tapi dia tak tahu apa-apa. Tapi dia orang kata
menganggapkan perkahwinan sebagai adventure. Seronok kan? Betul. So kita belajar selepas itu. So maksudnya bagi dia tak apa, kita kahwin dulu, lepas tu dan kita belajar sama-sama. Anyway, okay. So itu group yang pertama lah anyway. Okay. Itu orang kata macam di hujung sini. Di hujung satu lagi adalah di mana group yang rasa macam tak nak kahwin pula. Okay. So itu pun kita akan kupas kejap lagi. Kenapa ada yang tak nak kahwin juga? Okay, anyway. Dan biasanya dekat tengah-tengah ni kita nak bercakap lagi banyak lah anyway. Dekat tengah-tengah ni dia ada dua pula yang possible jenis lah anyway. Satu adalah mereka yang ada keinginan nak berkahwin tapi hesitant, macam boleh ke ataupun tak boleh. Ini so dia dah nak berkahwin tapi dia hesitant, nak ke tidak, ada ketakutan kat sini kat sana dan sebagainya. Itu satu grup. Dan satu lagi grup adalah dia hesitant dengan perkahwinan itu sendiri. Dia pun tak sure dia perlu kahwin ataupun tidak dan sebagainya. Itu adalah another circle group. So biasa grup yang dekat tengah-tengah ni yang menjadi atas pagar yang agak keliru dan sebagainya. Mungkin yang di hujung sini dan hujung sana tu diorang dah bahagia dengan cara sendirilah. Anyway, mungkin yang nak kahwin ni mungkin dah kahwin dah. Dah bahagia betul. Berpegangan tangan. Betul. Okay. Mungkin tak, orang ramai yang tak, ada yang tak boleh relate jugalah anyway. Tapi tak apa. Okay. So mungkin mungkin kita boleh minta jugalah kepada audiens, siapa-siapa nak boleh share juga anda di semua ada related ke juga, duduk dekat golongan mana, mungkin dah bahagia atau bahagia sendirian atau macam mana, mungkin boleh komen juga. Anyway, okay, tapi itu secara overall lah yang saya nampak. Dia ada 4 mungkin ada 4 dynamic lah, ataupun karakter-karakter yang berbeza lah anyway. Tapi untuk kita kupas secara mendalam lah anyway. Okay. Mungkin kita tak pergi yang hujung-hujung tu. Betul. Kita go ke tengah-tengah dulu. Agak-agak iman lah ataupun pandangan sudut iman. Kenapa macam ada golongan kita go kepada yang hesitant dulu, yang dah nak kahwin ni, dia dah tapi apa kemungkinan ataupun apa sebab yang menjadikan dia hesitant pula? Kenapa ada dia ada keinginan tu tapi dia berfikir bukan saja 10-20 kali, tapi mungkin dia fikir 100, 200, 300, 400, 500 kali lah. Banyak lah kiranya kan. Alright, saya rasa benda yang kenapa orang hesitant tu adalah probably bila kita dah duduk 20-23 ni kan, kalau hidup seorang pun komitmen untuk kita tanggung seorang pun dah besar. Alright, so bila kita fikir tentang nak adanya keluarga, nak adanya pasangan ataupun nak adanya satu institusi perkahwinan tu komitmen tu dah akan lebih lagi, right? Komitmen tu contohnya makan dah sekarang dah tak boleh makan untuk seorang dah, alright? Not only financial punya commitment, but also in terms of kita punya emotional punya commitment as well, kan? Attention, right? Kita nak kena fikir orang lain punya tu, pasangan kita punya apa dia fikir ke, kita nak kena adapt kan dengan situasi tersebut, right? So bila orang yang tengah-tengah ni, kadang kita rasa takut lagi-lagi bila kita tengok kat social media sekarang, kan? Dekat Twitter banyak DS kan, dark side, partner kita tiba-tiba kita tahu ada dark side kan, tiba-tiba lah ada account dark side lah, ada tiba-tiba bila tahu lepas kahwin ada yang addicted towards pornography, ataupun ada yang lepas kahwin baru tahu rupanya husband dia gay. Alright, so kat situ kadang nanti terungkai macam tu. Kadang bila kita tengok through social media ni, itu yang menakutkan. Alright, at least untuk perempuan lah. Alright, lelaki pun probably the same. Bila kita cakap pasal lelaki, mostly banyaknya kepada komitmen financial tu. Alright, nak kena jaga anak orang ni, kan dah bagi amanah dah. Alright, so macam bila in terms of commitment tu, benda tu saya rasa orang akan takut lah. Alright, and then benda ni is something yang even saya pun selalu dengar juga. Dengar. Kadang orang cakap macam seumur hidup tu terlalu panjang. Right, macam terlampau panjang nak kena hidup dengan seseorang tu, seumur hidup. Lagi-lagi kita tahu kita nak kena adapt, transition kan, daripada satu fasa kepada satu fasa. Daripada kita single kan, lagi kalau dulu belajar kan, fasa nak kena belajar, lepas tu fasa nak kena kerja, lepas tu fasa nak kena kahwin ni, dia dah jadi lebih besar. Alright, sesuatu yang susah untuk kita kawal lah. Alright, saya rasa that those are the things jugalah. Alright, and then keseronokan untuk hidup seorang tu ada lagi.
Alright, so bila kita bila kita go kepada marriage tu, kita dah tak boleh fikir kita seorang je. Right, kita dah kena fikir nanti kalau perempuan, nanti husband kita cakap apa. Kan, kalau husband pula nanti isteri kita bagi ke. Lagi-lagi kalau lelaki kan, yang malam suka lepak-lepak. Kan, malam suka lepak ke, suka main game ke, kan. So bila main game ni, masa-masa kawan-kawan dengan game tu pun dah secara tak langsung dah kena kurangkan dah kena reduce dah. So benda tu tak ready untuk kita give out, untuk kita give in lah, untuk kita tolerate benda tu lah. Itu I think that is from my perspective. Encik Nasrun pula macam mana? Encik Nasrun tak apalah. Baru nak tanya Encik Nasrun golongan yang mana? Kanan ke, kiri ke, yang tengah Encik Nasrun? Kita masih memahati. Mungkin kita berada di luar dulu kan untuk sementara waktu ni. Okay. Tapi saya suka dengan dengan komen Iman lah in a way. So first adalah kita boleh tengok golongan yang hesitant. Hesitant tu adalah dia nak kahwin, tapi dia ada sedikit kesangsian. Okay. Dia mungkin berbeza sedikit dengan mereka yang tak sure nak kahwin ataupun tidak. Mungkin yang tak kahwin dengan tidak ni yang biasa yang dia risau dengan bila kita cakap pasal perkahwinan, dia takut dia akan hilang beberapa perkara. Macam Iman cakap tadi, kehidupan single dia dan sebagainya. Mungkin untuk golongan yang sebenarnya dia dah ready nak kahwin tapi dia hesitance, bagi pandangan saya the first tu adalah komitmen lah anyway. Betul. Komitmen ni dua-dua di mana termasuklah lelaki dan perempuan dan sebagainya. Sebab ada je yang orang-orang lama ataupun even orang sekarang pun ada cakap macam tak apa, kahwin je dulu, rezeki datang kemudian. Betul. Ataupun orang kata macam rezeki tu berkat perkahwinan. Anyway, kan. Dan sebenarnya kita tak nafikan. Okay, kita tak nafikan. Sebab rezeki tu adalah rahsia Tuhan lah. Tuhan dah tulis suratan tersebut dan kita sebab ada je orang lepas kahwin dilimpahkan rezeki dan sebagainya. Anyway, itu pun kita menghormatilah pandangan masing-masing. Tapi pada masa sama ada di mana individu dia agak realistik. Maksudnya dia berpegang kepada kalau sekarang gaji sebanyak ini, lepas kahwin mampu ke untuk dia nak memberi komitmen dan sebagainya. Itu pun adalah orang kata kerisauan yang valid. Ataupun kita tahu, okey, sekarang pun kita contohlah ujung bulan pun kita dah kena berjimat-jimat. Okey, apatah lagi bila kita dah mula ada pasangan dan sebagainya. Sebab tu tak senang untuk kita nak cakap tak apa, just go ahead. Rezeki datang kemudian. Mungkin ada orang berani dan mungkin ada orang tidak lah anyway. Betul. Kan. Okay. So mungkin itu antara yang menjadi punca hesitant tersebut lah. Yang kedua kebiasaannya adalah dalam komitmen tersebut adalah bila kita cakap pasal responsibility jugalah anyway. Maksudnya dia dah ada idea macam mana nak jadi suami, macam mana nak jadi isteri. Idea tu ada, tapi keyakinan untuk didapat jadi ataupun tidak itu mungkin ada persoalan. I tahu kalau husband kena buat macam ni. So dia dah ada the idea, expectation. So dia dah ada some of expectation, tapi dia sendiri pun tak sure dia boleh menjadi apa yang diharapkan. So itu menjadikan punca kenapa hesitant lah. Macam tu. Dan kalau kita tengok kat komen kan, and Farhana Ahmad cakap tak nak kahwin tapi mak suruh kahwin. So ini pun kadang kita social pressure, right? Social betul. Pressure daripada orang sekeliling, right? Orang sekeliling tu kadang-kadang kita okey je, bahagia seorang-seorang kan. Kita bahagia, kadang nak keluar mana keluar je, alright, tapi orang sekeliling kita yang tak seronok tengok kita macam tu, alright. Lagi-lagi parents kita lah, kadang dia bagi mereka, of course all of this concern, worries ni come from a good place lah, alright. Diorang ada good intention kan, untuk orang jaga kita ke. Lagi kalau perempuan bahaya kot keluar malam-malam, drive malam-malam ke apa kan. So bila ada suami tu mungkin boleh jagalah kot. Saya pun tak tahu lagi lah kan. Nanti kita check macam mana, alright. So tapi this is where social pressure tu ada, alright. So that is kadang-kadang kita akan rasa macam lagi rebel, lagi banyak rasa memberontak untuk tak nak kahwin tu.
just to show macam orang sekeliling kita not right. Like I boleh je survive sorang-sorang, tak ada masalah pun. Alright, okay. And then ada komen pula next adalah daripada Alia Abdul Razak, or mungkin sebab tak ada role model yang baik juga. When we're exposed to broken relationship, marriage, we might feel hesitant too. Betul? I think this is very valid, right? Very very valid sebab dalam dalam kehidupan kita, not everyone is blessed with people orang sekeliling dia have good relationship, kan? Yang menunjukkan marriage is a simple thing. It's about rainbows and butterflies, right? Tapi kita nampak a lot of failed marriages kan around us. Kita nampak macam mana kalau kita balik kampung tu, how certain couple struggle kan, dua-dua. Lepas tu kita nampak kenapalah makcik kita ni stay lagi dengan pakcik kita tu kan, kenapalah pakcik kita ni treat makcik kita macam tu. Alright. Or ada juga kadang ada certain expectation in a way where kita nampak orang sekeliling kita very good in marriage. Alright, dorang kahwin sangat bagus sampai kita ada certain expectation where kalau tak macam ni tak nak kahwin. Alright, itu pun ada juga, through observations juga, right? So benda tu saya rasa sangat valid juga kenapa orang hesitant nak kahwin tu. Saya setuju. Komen Alia kan sebab pasal tak ada role model dan sebagainya. Okay, so ini pun antara benda yang kita boleh tengok. Kan kita bercerita pasal ada di mana yang hesitant, ada yang memilih untuk tidak kahwin. Dekat sini kita boleh, kalau kita nak berbicara pasal trauma ataupun trauma respon, setiap orang dia ada trauma yang berbeza-beza. Okay? Dan kadang-kadang trauma itu memberi ataupun sebagai panduan macam mana dia react dengan kehidupan dia. Okay, ada orang yang bila dia tengok this kind of cases, benda tu pun create trauma kepada dia, then end up dia memilih tak apa, untuk aku prefer untuk single anyway. Tapi kalau yang pilih untuk tidak kahwin tu, itu lebih kepada avoidance lah anyway. Tapi kalau kita fokus kepada group tadi yang nak kahwin, kadang-kadang bila ada history ataupun ada sejarah ataupun dia pernah tengok pasangan tak bahagia dan sebagainya, kadang-kadang itu menjadikan dia hesitant. Dia sebolehnya dia ingin mencipta satu kebahagiaan melalui perkahwinan. So betul, itu adalah keinginan dia. Okay? So mereka yang hesitant ni adalah kadang-kadang dia nak cipta bahagia tak sama macam mana dia pernah tengok. Mungkin dia pernah tengok the broken marriage and so on tu, ataupun dia sendiri daripada keluarga yang broken dan sebagainya. So sometimes in the idea adalah dia nak create a good life. Dan disebabkan that keinginan tu menyebabkan dia create the fear. Tapi mampukah aku nak buat kehidupan macam ni? Okay, kehidupan a better marriage compared that I see before and so on. Okay, so kadang-kadang keinginan dan nak buat itu dia create fear, dan fear tu menyebabkan dia hesitance. Okay, so dia dah ada idea like macam tak apa, in future I want to have a better marriage compared to yang dia tengok lah, mungkin keluarga ke, parents sendiri ke dan sebagainya. Dia dah fikir I want to have a better marriage, tapi dia sendiri pun sangsi, but is it I can create a better marriage ataupun tidak? Betul. So itu pun can be the trauma response as well. Betul. Dan tadi saya rasa bila kita cakap tentang trauma response kan, and then sama juga kalau kita ada golongan yang hesitant kan, ada juga golongan yang betul-betul nak kahwin. Right, sometimes orang yang trauma response in a way where dia nak create dia punya family kan, different than family that they come from. Alright, so itu yang kadang-kadang ada yang terus kahwin. Alright, dah nampak dah ada pasangan yang memang rasa sepadan ke apa, dia terus kahwin tanpa ada preparation yang sebetulnya. Kadang itu pun ada juga, in a way where dia nak escape. Alright, dia nak adventure ke, right? Tapi in a way where sometimes people escape, nak keluar daripada family untuk keluar nak ada family sendiri tu. Terus kahwin with the idea of aku dah tak nak dah macam tak nak duduk dengan family aku. Alright, kita nak keluar, nak create something. So this is where sometimes lack of preparation tu kan, lack of preparation, dia tak tahu what's coming. Alright, this is where kita nampak mungkin lah, alright, probably not 100%, bukan semua, tapi bila dah go kepada macam tu, after marriage tu baru dia tengok the reality of it.
Alright, their reality of rupanya wife aku ni masak pun tak erti. Kan? Rupanya husband aku ni pengotor. Alright, so macam tak boleh pula nak kena adapt with that new life tu. Alright, so sometimes they do well, sometimes they don't. Right. What are your thoughts, Nasrun? Dia satu persoalan bila Iman cerita tadi kan pasal kadang-kadang the trauma response pun menyebabkan seseorang itu lebih rushing ke arah perkahwinan tanpa preparation yang betul lah. Anyway, okay. So when we talk about in term of professional, okay, secara professional, but what do you think about trauma? How far it should be prepared sebelum to get married? Is it like macam trauma tu need to be healed first ke? Ataupun actually like we just need to make it peace with it ke? Ataupun macam mana? Mungkin Iman boleh give a comment ya. Tiba-tiba right. Okay, so saya rasakan in terms of preparation of trauma tu, I understand trauma take years. Alright, sometimes bila kita dah go through therapy pun, sometimes it's not something that's easily to be solved lah. But what I think is very important too is the insight and awareness. Alright, it's for you to have the level of insight and it's for you to have the level of self-awareness untuk you rasa macam the marriage that I'm going into ni bukanlah sekadar escape. Alright, untuk you bila kita ada idea of escape kan, daripada satu tempat ke satu tempat, expectation kita adalah this marriage ni akan jadi so much better. Alright, so much better ke macam tu. So sebab contohnya kan, kalau kita escape daripada tempat yang kita tak suka, mesti kita choose tempat yang kita suka. Right, mesti kita pergi tempat yang lagi seronok. Right, so bila kita dah ada certain expectation macam tu, to go kepada marriage, bila kita tak ada insight and awareness yang we are going through something, ataupun kita tak ada insight and awareness that I am going through some traumatic experiences ke ataupun generational trauma, right? Kita tak ada insight tu, apa jadi adalah we will live the same way that we lived before. Alright, bila ada certain certain things that does not go the way that we want, apa jadi adalah kita akan cepat marah ke, kita rasa macam okay, aku menyesal lah, kenapa aku kahwin right, sepatutnya tak ada, change. This is not what I planned. I think that is from my point of view lah. Alright, just for you to have that level of insight, awareness, and then macam mana you dengan your partner help each other, nurture each other, and how welcome are you untuk you allow your partner to help together with you, to heal together with you. And I think benda tu sangat-sangat penting untuk kita not plan tapi prepare ourselves first, right, before kita head into marriage ni. Sebab marriage ni nanti dia bukan you seorang je, your partner. Nanti bukan your partner je, your family, your partner's family, right? If you have children, alright, and then dia tak go kepada individual saja, it's an institution. Dia jadi banyak. Okay. Yeah, that's actually interesting lah. Kenapa kita include sikit tu adalah ni sebagai perkongsian profesional lah. Anyway, yeah, actually one of the key yang Iman share tadi is about awareness and insight itu kan. Maksudnya kita aware. Dan satu lagi yang saya boleh kongsikan whenever we talk about the trauma and so on. There was maybe if we think that actually the trauma is really affecting us, kita galakkan untuk pergi terapi lah anyway. So maksudnya we can properly let go ataupun properly heal the trauma. Tapi secara general lah, mungkin ada orang yang dia rasa dia okay je dengan trauma dia, then make it peace and so on. Antara benda yang kita boleh go through ataupun kita reflect daripada trauma tersebut, yang ni tak kisah daripada golongan hesitant nak kahwin ataupun yang dah eager to kahwin ataupun tak nak kahwin. When we talk about the trauma ataupun when we talk about the fear towards marriage ni, kita kena tahu what is actually the fundamental yang kita nak, what is our expectation. Sometimes the trauma adalah dia create kita satu belief yang sometimes the belief is actually might be not true ataupun can be irrational as well. Anyway, okay. Contoh the belief dia adalah bila kita tengok the broken marriage, kita punya belief adalah I akan create satu perkahwinan yang tak ada masalah. I nak a happy marriage and so on. But at the same time, that belief I want to have a good, totally good, tak ada masalah dan so on tu adalah sesuatu yang quite impossible. Because like most of the marriage kita akan ada up and downs and dia tersendiri. So di mana bila kita
create that belief, sometimes benda tu yang menyebabkan kita kita sendiri ada fear. Kalau untuk golongan yang hesitant, itu menyebabkan dia hesitant. Kalau yang tak nak kahwin, mungkin sebab itu yang yang trauma, dan dia avoid. Ataupun yang kahwin, itu menyebabkan dia kecewa. So dia dah believe like I want to create a better marriage, but turns out bila ada masalah dekat situ, dia get frustrated and so on. So dekat situ pentinglah untuk kita nak evaluate balik. Tak semua orang ada trauma, tapi for those yang ada, dekat situ penting untuk kita cari balik lah anyway. So whenever we able to make it peace, dia tak mengganggu, then that's okay. But if those things actually affecting our perception toward marriage, that where we have to do something lah anyway. Betul. And then ada satu komen ni kan, Alia, but the fear can also drive us to break the cycle. So kita akan try to build a functional family because we know the effects of a broken marriage or family. I think this is kita we can call this as a very healthy trauma response lah, right? So macam kita tahu, we know how to kind of like find the right way, things like that lah. Alright, and then next, Amira J Malik. Right, it's okay to go into a marriage with trauma still, but only as long as you are willing to work on it actively so that it wouldn't negatively affect your partner and vice versa. Betul? Alright, the willingness untuk work on it tu. Alright, that is very very important. Kalau you are in an absolute denial, right? So benda tu that will actually will eventually become toxic lah. Alright, to you, your partner and your future family. Alright, so macam kita nak focus on kita nak focus on having the self awareness, alright, the willingness to help yourself tu. Alright, Nurul Fatini, I think having a firm purpose of marriage will help us to do our decisions in our marriage. Okay, betul? Alright, the reason why you get married tu, alright, that is I think very very important untuk you kahwin. Alright, the reason tu. Alright, so sometimes reason kan ada in terms of religion. Betul tak? Alright, ada yang dia rasa ini adalah sebab agama lah. Alright, dia kahwin sebab agama. Alright, ada juga dia kahwin because of desakan family. Alright, ada juga dia kahwin because dia dah ready. Alright, ada juga dia kahwin because dia nak escape. These are the things, right? So what are your thoughts? Kenapa how do people try to cari the purpose of marriage tu, Encik Nasrun? Okay. So before that, I just nak comment sikit lah daripada apa yang Cik Alia tuliskan. But the fear can drive us to break the cycle anyway. Again, this is something that very interesting. Tapi mungkin topik kita bukan trauma hari ni. Tapi nanti mungkin later on bila kita ada chances. Tapi it's actually for those yang ada trauma, memang itu niat dia. I want to break the cycle anyway. But sometimes because that fear yang push that person to enter the cycle. Betul. Okay, contoh like macam kalau kita di kebanyakan kes lah, this pun proven by research, seseorang yang ayah yang alcoholic, this based on research, ayah yang alcoholic, anak dia, kita kata by right, kita dah tengok how problematic my father, I will think like I'm going to be a better person. But subsequently ataupun surprisingly, the research show, anak pun akan jadi alcoholic juga. Anyway, so this is where sometimes we have the idea kita nak break the cycle, but the fear sometimes unconsciously push us to enter the cycle. So sebab tu like bila Alia tulis ni, actually what we suggest lah anyway is actually to let go the fear, but heal it peacefully anyway. Sebab I think with fear there's anxious. Betul. Right? So what happens with anxiousness adalah kita akan sometimes we don't know what's right or what's wrong kan. So kita akan drive to like kena buat ni macam tu. Betul. Tapi against lah, kita tak deny maybe that there was it can work for certain people, but again whenever we put fear, sometimes those word we have to be careful because kita takut disebabkan terlalu takut itu menyebabkan kita menjadi apa yang kita takut. Okay. Then another comment yang Iman cakap tadi adalah
purpose of life. Purpose of life pula, purpose of marriage. That's true. That's true. Cuma bagi saya lah, anyway, like based on my experience dengan cases dan apa tu kita jumpa pengalaman divorce case and so on, sebenarnya true, it's good untuk kita go kepada a good purpose untuk masuk dalam alam perkahwinan. Tapi at the same time, we have to understand that sometimes the purpose going to keep changing by the time. Contoh lah, mungkin awal perkahwinan adalah to have a good couple. Mungkin next adalah kita dah nak menjadi a good parent. The next kita nak jadi ni and so on. So sometimes ada orang menjadi dia mula kecewa dengan like, oh, my purpose I kena jadi macam ni. Ada orang dia macam have the purpose of perkahwinan, nak ada partner dia sebagai company to travel. Dia nak travel and so on. Tapi end up like macam dia tak ada chance pun. So yeah, for me to be conclude is true. Sometimes kita kena ada purpose of to get married, but it's okay for sometime whenever kita rasa purpose kita dalam perkahwinan ni, kalau dah masuk alam perkahwinan, kalau kita rasa purpose kita dah hilang, then it's okay to create new purpose. Anyway. Faham. And the purpose, I think it has to align together with your partner lah. Betul. Alright. So macam kalau kita ada different purpose and then your partner have different purpose, it feels like we're going to a two different destination. Ataupun you rasa okay je, Nasrun. Sebenarnya macam kalau kita nak travel kan, kita pergilah A dulu, lepas tu kita pergi sama-sama B. What do you think? Do you think that's also okay? I might be wrong. I rasa dekat sini ada satu komen daripada Nek Nash adalah marriage a lifetime work together. I think this is like the key kot. Based on Iman tanya tadi kan, is actually like when life is actually work together. Sebab tu kalau macam komen sebelum ni adalah if you have the purpose, sometimes purpose kita tu adalah individu. So whenever kita betul-betul dah masuk dalam alam perkahwinan, that's where sometimes we find like our partner have different purpose. So tapi it's okay to have different purpose. Betul? But whenever we go to marriage, this is where we have to work together lah. Anyway, macam mungkin ada setengah orang it's okay. So I want to go travel first here, then next time we go together, then we are okay. Betul? Tapi it's depend on purpose lah. Mungkin ada after toleransi kita rasa tak kita kena tunggu, kita kena go together juga. Tapi based on macam mana you guys communicate, macam mana you guys collaborate and so on. Betul? Anyway, Faham. And then I think what's important bukan untuk kita cari the same purpose kot, tapi to know you have a purpose. Betul. Alright? And to know so that in the midst of marriage ni you don't lose yourself. Right, so that kita tahu kita tahu where we want to work, alright, what we want to do, alright, you and your partner lah, right? So macam, and then again macam Nek nak cakap in terms of middle ground through communication, right? So macam because at the end of the day when two different people are trying to live together, we all have different things kan, based on our different experiences in life lah kan. Kita cara dibesarkan semua berbeza kan, tapi untuk kita nak mencari itu adalah mencari kesamaan the middle ground tu. Samaan tu kita kena a lot of discussion, right, a lot of communication kan, supaya kita boleh tahu and it takes time untuk orang adapt with each other tu. Betul tak? Kan? Lagi-lagi kalau kita dah biasa kan duduk dalam bilik sorang-sorang, tiba-tiba pula ada orang kan. So macam benda tu akan tak adalah menyusahkan, tetapi akan berbeza lah kan. Macam akan help try untuk macam you would try to adapt, right? So those are my opinion lah. Betul. Right? Tapi ada juga persoalan yang ini pun something common tau dalam bila kita bercakap pasal tak apa, after perkahwinan expectation, kita kena communicate better. Kita nak orang kata kita kena find the middle ground and so on. Tapi mengikut pengalaman against tapi saya disclaimer bila saya jumpa kes ni biasa maybe kita akan fokus kepada banyak masalah lah, pengalaman kes lah. Pengalaman kes. Bukan pengalaman sendirilah. Bukan kita letak di sebelah dulu in term of professional. Alright, okay. Tapi ramai juga yang bila kita cakap dalam komunikasi, banyak orang akan cakap macam apa je yang saya tak cakap.
Apa je saya tu, saya dah cakap banyak kali. Betul. Saya dah ni and so on lah. Anyway, so actually then again kita macam, oh you have a broken communication ke? Tak, saya dah cakap. Betul. Saya dah terangkan semua bla bla bla. Tapi itu still menjadi masalah. Betul. Ini so ini adalah salah satu inisiatif daripada Payung Redup. Betul. So currently we are planning untuk kita nak buat satu webinar pasal perkahwinan. Anyway kan, mungkin kita bagi Iman sendiri mungkin terangkan sedikit. Alright, okay. So nanti pada bulan 12, 10 hari bulan 12 kami akan mengadakan webinar tentang premarital counselling. Alright, it's a premarital counselling. So where this is where we have extensive course. Alright, it's a 2 hours plus of course where kita akan go into details tentang premarital preparation lah, in a way about perkahwinan tu, supaya kita nak go kepada expectation versus reality kan, untuk kita tahu. Sebab of course kita selalunya di-prepkan oleh kursus kahwin. Alright, and sometimes kalau kursus kahwin dia akan more kepada in terms of religion punya side lah. Alright, kalau what Payung Redup tries to do adalah untuk kita tengok in terms of psychological punya lines. Alright, untuk kita tengok nanti maybe macam isu yang Cik Nasrun cakap tadi, communication kan. So nanti kita akan kupaskan lagi. I think it's a topic for another day lah. Betul. Alright, it's a topic for another day for us untuk kita discuss more. Alright, kenapa communication, kenapa dia cakap dia dah banyak kali dah cakap, dah banyak, dah berbuih dah mulut, tapi kenapa orang ni tak faham-faham lagi. Alright, so this is where we can actually try untuk explore lagi, right, untuk discuss lagi lebih, probably in the future umbrella talk. Alright. Alright, so I think Encik Nasrun ada nak cakap lagi ke? Kenapa I think kan before we end, right, one last question saya nak tanya Encik Nasrun. How do we help people untuk to answer the question tu, nak kahwin ke tak nak kahwin? Apa yang diorang perlu buat, ataupun apa yang they have to help themselves with? Yes, this is like to be conclude lah kan. Anyway kan. Betul. Okay. So sebab topik kita malam ni adalah marry to not marry, not to marry. Anyway To kan, marry or not to marry. Marry not to marry kan. Di mana kita sendiri macam nak kahwin ataupun tak kahwin kan. Anyway again sebab macam kita cakap tadi dari awal talk kita adalah mungkin pada talk kali ni kita nak fokus kepada golongan yang kat tengah-tengah. Okay, golongan di mana first, golongan yang dia nak kahwin tapi dia hesitant lah. Anyway, yang kedua adalah di mana golongan yang tak sure perkahwinan tu bagus ataupun tidak untuk dia. Okay. So to conclude, untuk nak menjawab tu sebenarnya jawapan dia adalah tiada jawapan. Okay. So untuk first adalah untuk golongan yang hesitance. Anyway, kita di sini kita bukanlah menjadi orang yang just kahwin ataupun jangan kahwin, tidaklah. Anyway, tapi apa yang kita boleh advise adalah you have to go back balik and then tengok balik what is actually the the hesitant tu, what is the punca dia kenapa. Anyway, okay. So dekat situ yang kita work on. Kadang-kadang kita boleh salah faham dengan apa yang kita aware. Contoh kadang-kadang kita merasakan actually financial is the fundamental, but it's actually not financial, but it might be expectation. So that's why yang penting untuk kita kena go back, kita kena reflect betul-betul. Sometimes dia bukan apa yang kita jangka lah, anyway, then that's make us stuck. Mungkin ada orang dia terlalu mengejar kesempurnaan, I want to live a marriage macam ni, itu menyebabkan dia rasa dia tak dapat macam tu lah. Anyway, okay. Untuk golongan yang kedua adalah whenever we talk about dia sendiri pun tak rasa perkahwinan tu bagus ataupun tidak untuk dia and so on pun, again yang tu pun penting untuk kita nak kena go back balik, kita kena reflect balik what is actually the issues here lah. Anyway, apa yang kita rasa and so on. So sebab even though there was cases yang mana sebenarnya dia tak nak kahwin pun, tapi being pressured by family and so on kan. Tapi again at the end of the day kita adalah empunya hidup kita lah. Anyway kan, so we have to make our own decisions. Anyway, tapi kami pun tak ada hak untuk nak suggest you kena buat ni, buat tu and so on. Tapi again I take quote daripada Iman tadi,
awareness and insight is the key lah. Anyway. I think untuk conclude kan juga, benda yang first adalah to cari the punca hesitant tu, alright, and then to cari the purpose of your marriage, and then insight and awareness. I think these are the four main components untuk for you to kind of like to ask really yourself, do I want to get married ataupun tidak. Alright, supaya marriage punya journey ni, because without all that, marital punya journey is also hard itself. Kan, so bila kita ada benda ni, it's going to be when we are hurt, kita ada tahulah apa yang kita nak kena buat. Alright, so supaya kita ada life jacket tu. Alright, okay. So I think it's a very good session to be talking with you, Encik Nasrun, today again. So macam last week kita go pada online kan, online live kita malu juga kan last week tu, tapi so hari ni kita decide untuk have a physical live lah. Okay, so untuk pengetahuan semua, next week kita ada live kita dengan tajuk terlalu mengharap. Alright, so next week penting so macam terlalu mengharap so macam kita ada cakap tadi kita banyak sebut tentang expectation kan, so we want to further discuss tentang expectations you have towards your partner lah, dengan tajuk terlalu mengharap. Alright, pada waktu dan time yang sama, waktu dan masa yang sama, pukul 9 dan hari Jumaat pukul 9 malam. So next week anda akan jumpa saya lagi, Encik Nasrun. Mungkin tidak kot Encik Nasrun, kita bagi muka lain sikit lah kan. Kita tak nak terlalu mengharap di situ. Betul. So kita terlalu mengharap lah. Alright. Okay, so and then with the I think so stay tuned untuk kita jumpa lagi next week. Dan before I end, saya nak tambah juga untuk anyone that wants to donate to Syria or Palestine, boleh go kepada khom.org.my untuk, and then click butang donate tu untuk donate kepada Syria atau Palestin lah. Alright, with the genocide that's happening in Palestine, so kita doakanlah untuk semua kanak-kanak, adult, women, elderly, everyone that's struggling there lah. And I think it's a very difficult moment for us untuk kita scroll through social media. So whatever it is, just take time for yourself. It's not you're not selfish, it's just that we need time for ourselves juga lah. Okay, so we are on our own war dengan in our side, so we do what we can do. We cannot help them directly, so kita buat apa yang kita boleh buat lah. Alright, so I think with that, I would like to say thank you everyone for spending time 1 hour with us. Sponsor kita hari ni. Sponsor kita hari ni. Sponsor kita apa? Daripada orang yang alright, okay, so nanti kita akan kita dibantu. Alright, so nanti I think that will be all. Okay, so nanti apa-apa we'll see you guys again next week tu je. Thank you everyone. Thank you for sitting with Umbrella Talk. Jangan cakap kami tak payung. Bye bye.